terbayangkan macam seorang perempuan dia pegang macam macam boria topi tongkat Broadway kot. Broadway style lah tu. Kalau dekat Malaysia dengar Ziavi, terbayang Ziavi lagu yang cakap tu. Hai, assalamualaikum. Saya Syahir. Saya Syafiq. Okay, kita meneruskan lagi acara review kita hari ni, iaitu review lagu. Okay, untuk lagu, video kali ni kita nak review lagu daripada Mocha. Mocha ni band yang ramai juga request. Tapi band Indonesia. Rasanya. Band Indonesia, lagu tajuk dia Happy. So kita nak tengok berapa betapa happy-nya lagu ni. Kita kena dengar. Okay. Tak dapat fikirlah. Nak kata macam Sydney Disney. Disney punya lagu ni. Lagu ni lagu lama kan? Macam pernah dengar lah. Dengar lagu ni. Tak tahulah lama ke tak. Cuba tengok dekat sini. Kita tengok dia punya bila release. 2005. Ya Allah. Lama juga. 2005. Mocha ni maknanya satu band Indonesia yang lama lah. Yang lain lah sekarang ni. Ni betul-betul indie yang so far lah bila dengar daripada sini, betul-betul bagi kita ruang untuk keluar daripada apakah maksud lagu. Biasanya lagu ni lah maksud dia. Catchy, sedap, ada drama ke apa kan. Ni keluar daripada lagu yang biasa kita dengar ni. Sambung. Bawa sikit tu, bawa 30 saat tu. Everything is so unfair. It is stumble and fall. Just pick yourself up and sing. If one day you lose your way, just remember one thing, my friend. When you're under a cloud, just play some music and sing. Saya terbayangkan macam seorang perempuan dia pegang macam boria topi tongkat Broadway kot. Broadway style lah tu. Macam pementasan on stage. Macam Michael Bublé Michael Bublé. Macam tu lah kot kan. Macam tu lah. Genre macam tu lah kot. 50s. Padu juga. Padu. Happy. Wah, dengar nak buat trombon ke apa. Macam kita dapat rasa mengimbau zaman kanak-kanak. Kita boleh rasalah mood sound ni tadi. Sebab dia tajuk happy dan dia memang boleh rasa kegembiraan tu. Tapi bukan kegembiraan dewasa. Budak-budak punya kegembiraan. Sendiri rasa macam tu lah. Habiskan lagu. Some music and sing.
mic dia. Macam sebenarnya lagu ni sangat simple lah, saya rasa. Simple, dia simple, okay. Tapi dia dapat touch pendengar yang, macam mana nak kata lah, saya rasa siapa-siapa yang minat muzik, mm-hmm, as long dia minat muzik, mm-hmm, dia boleh suka lagu ni, okay. Kadang ada orang dia minat genre yang lain, dia akan rasa macam apa ni dengar lagu pop, aku lamentel lah, okay. Contoh lah, contoh, okay. Tapi bila lagu ni kita dengar, dia seolah-olah macam orang lain macam boleh appreciate. Boleh appreciate. Kalau dekat Malaysia dengar Ziavi, terbayang Ziavi lagu yang cakap. Lagu yang cakap Ziavi lah maksudnya. Ataupun even kalau yang lama sikit, Anita Sarawak. Ush, tak tahu Anita Sarawak macam lagu. Ada, bukan lagu ni lah. Bukan lagu style macam ni lah. Tapi lagu yang macam fun. Tak dengar eh? Ha, nanti bagi bagi lagu yang tak sawak. Tapi maksudnya memang ada artis yang keluar daripada kebiasaan punya sound pop tu macam ni, walaupun dia macam simple tapi instrumen yang digunakan tu rare lah. Double bass, kemudian ada tadi trompet ke kan, kemudian ada start-start mungkin ada piano sikit kot, dan arrangement dia adalah elemen-elemen kejutan tu. Ada. Ada. Ha, kalau Bapi dengar indie yang macam Ziavi punya style lah. Kalau di Malaysia ada Ziavi. Itulah dia punya keadaan dia. Dan mungkin ada lagu lain yang apa kata, mungkin sebab ni first song yang kita dengar daripada kita Mokar dengar. Mungkin dah dengar 2-3 lagu, boleh kita appreciate lebih lah apa direction Mokar ni. Takkan semua happy je. Kan? Kalau lagu sedih macam mana dia nak buat lagu rentak sedih, rentak sedih. Sebab sedih, kan? Sebuah band dia mesti akan ada konsep dia sendiri. Dia takkan tiba-tiba satu lagu ni macam ni, lagu lain dia tiba buat blues ke. Tak mungkin lah, jarang lah. Jarang lah kot kan, jarang. Tapi so far unique. Unique, Cute vokal sedap, santai. Cuma personally, kita kena jujur, adakah dia boleh menjadi playlist saya? Agak susah lah, yes. Sebab saya personally tak pasti nak dengar lagu ni waktu bila. Even waktu happy pun tak pasti nak play. Tak pasti, ya. Tapi so far is a unique sound lah. Unique sound. Jujur lah. Jangan marah. Okay, tu je kot daripada saya. Syahid, ada lagi? Tak apa kot, okay. So itu saja. Terima kasih kepada kami. Alright. Assalamualaikum.